Okay, assalamualaikum, bersama Line Automotive Engineering World. Okay, so hari ni kita akan wedding sporim yang crack ni. So saksikan dan tonton video proses untuk kita baiki. Dia bocor kat sini keluar angin. Dia bocor bahagian sini. Okay, so kita akan proses. Kita akan mula untuk wedding. Okay, kita mula proses. Okay, yang mana ada sporing yang rosak ataupun crack dan sebagainya, korang boleh hantar sporing di Line Automotive Engineering. So dekat sini kita boleh buat dan repair sporing yang ada kerosakan pada sporing teruk ataupun biasa. Kita boleh buat, boleh hantar di kilang Line Automotive. Okay, tadi kita dah wedding, jadi kita tengok selepas kita wedding. Okay, ni kita nak wedding di bahagian dalam. So, belum habis tanam lagi. Yang tadi belakang, bahagian belakang ni bahagian depan. So, yang ni tadi yang bahagian belakang. Dan kita akan wedding di bahagian depan supaya dia lekat. So mana ada pada customer-customer yang nak hantar sporing, boleh bawa kereta, kita siap buka pasang pun boleh, hantar rim saja pun boleh. Okay, dengan kos yang berpatutan, dengan ketahanan. Kita akan buat sporing menjadi baru. Sebelum tu jangan lupa like dan share, komen dan subscribe channel YouTube Line Engineering. Okay, siap untuk siap ditanam. Okay, di bahagian dalam. Waiting, sama. Okay, di bahagian dalam kita dah siap waiting. Okay, so tinggal untuk kita ratakan dan tunggu selepas sporing ni siap di repair. Okay. Okay guys, jangan lupa subscribe dan like video channel Line Engineering. Support guys. Okay, yang ni kita tengok di bahagian luar. Okay, kita dah siap welding. Dan bahagian dalam pun kita dah siap welding. So jangan lupa, okay, jangan lupa support channel YouTube Line Engineering. Like dan share. Okay, bye bye. Ni rim ni yang tadi yang kita baru lepas wedding. Tadi dia ada crack, kita dah wedding. Sekarang dah semin. Nanti kita orang akan cap balik, nak jadi macam original balik. Cap balik, semin dah tak ada tempat, dah tak nampak dah tempat wedding. Memang hasil dia buat, memang puas hati. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe, share, support sikit bos. Ada button subscribe kat bawah tu, tekan loceng sekali, tekan. Kita boleh tengok ni sebelum cat lah, sebelum cat wedding pun dah siap, kita cat balik. Kita dah test, tak ada bocor dah. Kita nak cat balik. Sekarang ni cuba kita cari dekat mana yang tempat dia wedding tadi. Tengok kat mana yang dia wedding tadi, yang tempat dia crack tadi. Okay, ya, kita cari mana ni tempat wedding tadi. Sampai tak tahu boh dia punya kerja, sampai tak tahu kat mana yang wedding tadi. Memang bagus lah dia punya kerja, sampai tak perasan. Memang cantik. Okay, yang tengah menonton, jangan lupa kalau ada sporing pecah, sporing bengkok, sporing bocor, bawa datang sini. Memang terbukti, video dah kita dah tengok. Jangan lupa bang, tekan button subscribe dan share. Support sikit. Ada button loceng bawah sana, button subscribe, boleh tekan. Share dekat member yang ada nak repair sporing, cat sporing. Dan tengok kita punya video seterusnya. Sekian dulu daripada saya, Line Automotive.